tak apa, makan. Kata tu kata cukup tu kata tu. Ada kata dia. Eh, dah bit dia cip-cip yang tu. Iman cip-cip. Kita kelawai sikit, iPhone belanja. Nak duduk tak? Hari ni dua orang daripada PTL. Hari ni dua orang ya. Ni gelok apa dia. Mi goreng mamak satu. Goreng mamak. Ais lemon tea. Tak ada dapat ni kot.